Assalamualaikum dan salam serakku sayang. Bersama saya Vivi Emir Zaika. Tumpuan berita, Lembaga Sungai-Sungai Sarawak LSS telah menyerahkan sumbangan peralatan logistik kepada Balai Bomba dan Penyelamat BBP Lopeng Miri pada Khamis. Menurut Menteri Pengangkutan Sarawak Datuk Sri Lee Kim Shin, antara peralatan logistik yang diberikan ialah 50 unit jaket keselamatan, 10 unit pelampung keselamatan dan 12 unit baju hujan. Katanya ketika ditemui selepas sesi penyerahan peralatan itu di BBP Lopeng, peralatan ini adalah bantuan bagi persiapan menghadapi sebarang kemungkinan berlaku bencana banjir pada masa terdekat ini. Sementara itu, jawatankuasa pengurusan bencana bahagian JPBB Miri dan agensi penyelamat termasuk bomba telah mengaktifkan bilik gerakan bencana dan sentiasa bersiap-siaga menggerakkan semua kemudahan serta aset penyelamat untuk menghadapi musim tengkujuh dan banjir pada kali ini. Berita seterusnya, Parti Pesaka Bumiputera Bersatu PBB Cawangan Pantai Damai menubuhkan skuad prihatin Pantai Damai sebagai persediaan menghadapi situasi-situasi yang tidak diduga sejajar dengan perubahan iklim pada masa kini. Menurut Menteri Muda Utiliti dan Telekomunikasi Utiliti, Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi, seramai 60 orang ahli mewakili tiga zon iaitu Telaga Air, Santubong dan Seberang Hilir. Jumlah ahli tersebut akan ditambah supaya kumpulan berkenaan dapat beroperasi secara konsisten. Beliau berkata demikian menerusi hantaran di laman Facebook Dun Pantai Damai pada Khamis. Ujar Datuk Dr. Abdul Rahman yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Adun Pantai Damai, pasukan ini ditubuhkan secara sukarela dan bila ada kes-kes melibatkan bencana alam, mereka akan datang membantu. Beliau menambah pada masa terdekat, kumpulan tersebut akan diberi taklimat mengenai langkah-langkah yang perlu dilakukan semasa bencana berlaku. Manakala Adun Dudong, Datuk Sri Tiong King Sing turun padang bagi melawat sendiri keadaan di Kampung Usaha Jaya Baru, Jalan Sentosa yang mengalami banjir kilat pada Khamis. Bagaimanapun keadaan banjir kilat di kawasan tersebut masih terkawal dan Angkatan Pertahanan Awam Malaysia, APM dan Polis Diraja Malaysia, PDRM, sentiasa memantau dari semasa ke semasa. Tindakan Adun Dudong itu telah mendapat pujian daripada penduduk setempat yang turun padang meninjau sendiri situasi banjir yang berlaku. Sementara itu, arahan pemindahan ke pusat pemindahan sementara PPS akan dikeluarkan sekiranya paras air dilaporkan dalam keadaan yang membimbangkan. Sementara itu, APM dan PDRM memantau lokasi di Kampung Usaha Jaya Baru, Jalan Sentosa Sibu dan Kampung Bahagia Jaya Teku. Ekoran hujan lebat tanpa henti telah menyebabkan banjir kilat di kawasan tersebut. Menerusi tinjauan dilakukan pada Khamis, mendapati beberapa buah jalan dan rumah mula dimasuki air, namun tiada arahan berpindah ekoran paras air masih dalam keadaan terkawal. Setakat ini, jalan masih boleh dilalui kenderaan dan pejalan kaki, namun sedikit sebanyak mengganggu rutin harian penduduk setempat. Menurut penduduk setempat, sebahagian daripada tempat yang kerap dilanda banjir dahulu tidak terjejas disebabkan pemasangan pembentung oleh pihak Jabatan Saliran dan Pengairan DID dan Majlis Pembandaran Sibu SMC. Berita diteruskan dengan keluarga Arifin Abu Bakar alias Bujang yang tinggal di Taman Harmoni Sri Aman telah mendapat perhatian daripada Menteri Muda Pendidikan, Inovasi dan Pembangunan Bakat Datuk Francis Harden Hollis setelah rumah yang diduduki mereka mengalami kerosakan bumbung akibat angin kuat. Bagaimanapun dalam kejadian itu, tiada insiden tidak diingini berlaku. Dalam majlis ringkas itu, Datuk Francis Harden yang juga Adun Simanggang telah menyampaikan cek sumbangan Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM, kerusi roda dan bakul makanan termasuk sumbangan pribadi berjumlah RM1,000 kepada Arifin bagi membantu meringankan beban mereka. Berita selanjutnya, Terminal 1 Sarike di bawah kawalan Kementerian Pengangkutan MOT telah mengalami kerosakan pada ponton sebelum ini. Penghulu Huang Tiong Kang yang mewakili ahli Dewan Undangan Negeri Adun Repok, Datuk Sri Huang Tiong Si, turun padang bagi meninjau keadaan sebenar dan menyelesaikan masalah tersebut dengan segera. Menurutnya lagi, kerja baik pulih hendaklah dilakukan dengan segera bagi mengelak berlakunya kemalangan. Sehubungan itu untuk tidak menjejaskan perkhidmatan seharian Terminal 1 Sarike, pihak berkuasa akan menutup penggunaan pontun yang telah rosak dan menggunakan pontun yang masih dalam keadaan yang baik. Pada masa yang sama, penghulu Huang mengingatkan orang ramai yang hendak menggunakan bot penumpang supaya memakai jaket keselamatan sebagai langkah berjaga-jaga. Berita berikutnya, masyarakat menyambut baik pemberian vaksin dos penggalak bagi membantu melindungi diri dari varian baru seperti Omicron yang sedang menular di seluruh dunia termasuk di Sarawak. Menerusi tinjauan wartawan Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS di Pusat Pemberian Vaksin PPV The Spring pada Khamis, rata-rata masyarakat menyorakan pentingnya pengambilan vaksin dos penggalak bagi keselamatan diri dan masyarakat. Rata-rata mereka yang ditemui menasihatkan orang ramai yang belum mendapatkan vaksin dos penggalak supaya segera mengambilnya. Jadi,
itu dos ataupun dos Penggala mendorong kami untuk ambilnya sebab untuk protect diri kami sendiri dan keluarga, rakan sekerja dan khususnya kalau ada masalah. For safety and the other one is accessibility for other stuff. I think after this, I'm thinking that sometimes, maybe somewhere middle of the year, if you don't have any booster shot, they won't allow you to enter those kind of facilities or something like that. So just for accessibility also, safety and help, I think just take the vaccine, just save them. It's safe for you and safe for the people around you. I just want to take the booster also because I'm going back soon in the Philippines. So, and then to prevent also the new virus like Omicron, better to get the booster lah for the safety lah also. Sekian edisi Malam Bersama saya, Vivi Emirzaika. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS channel di YouTube. Terus patuhi SOP dan pastikan anda mengambil dos vaksin penggalak bagi meningkatkan imuniti badan. Salam UKAS.